Yuk kat rumah. Tidur lagi aku keluar. Alright, lepas ni kita jumpa abang capoi. Abang capoi wedding exhaust sikit. Exhaust ada bocor. Lantai condition A lantai bos. Tak ada reput bos. Lantai tak ada reput. Selalu masalah IP70 lantai mesti reput dia. Ini condition Maria Ozawa. Maria Ozawa tak ada kesan tampal. Tengok. Original lagi. Exhaust mahal. Tengok. Ori lagi buat exhaust. Ori Tengok lengkok dia pun Ori lagi ni. Kata nak main klasik kan? Kenalah ori. Ni kita nak tuju kat Sam pula. Dah cabut dah koyak, gabok sini, sil dah dibikin, dah cap sil ni gabok. Dah cabut cover koyak. Ini pun koyak. Minyak grip sepah. Tu dia. Nampak? Kau naik sampai atas tu. Foto. Tu. Sabuk. Ni yang bocor ni. Rasa kita dah lama kan. Ni koyak. Lantai ori. Alright, nanti kita pergi wasam lah. Okay, bye. Bye.